Okey geng. Ini dia teka kereta siapa geng? Satria Neo R3, kereta otai kita. Datuk Roshamno geng. Bukan selalu boleh tengok kereta dia ni. Abang fiber weh. Abang fiber bonet. Rim pun original lagi. Semua original lah. Brake AP Racing. Mantap mantap. Bertahan juga orang tua ni weh. Lotus Racing. Kita gegar dia kejap lagi. Kita tengok dalam. Atri body kit. Mantap. Belakang punya brake. Semua 100% original. Exhaust. Memang garang weh. Spoiler R3. Ini original cat lagi ni geng. Original cat lagi. Tengok bumper dia. Tak banyak kereta ni. Memang limited. Keluar dulu harga pun boleh tahan. Lotus Racing CPS 4.6 R3. Okay, kejap lagi geng. Kalau ada rezeki kita boleh tengok engine dia. Kejap lagi kita tunggu Datuk Roshamno keluar. Tengok engine original Lotus R3 ni macam mana. Apa beza dia interior dengan yang biasa. Carbon fiber. Ni pun nak kata stiker tak stiker kan. Memang built in dalam tu. Bukan stiker eh. Gila weh, cat tu. Tak rasa. Kita pegang pun tak rasa. Tak rasa lah. Memang handsome. 205-4516. Suspension adjustable lah. Nampak tu. Suspension adjustable. Oh, boleh tahan. Mantap kereta ni. Belakang lah. All in. All in suspension gang. All in. A few moments later. Okay, hari ni kita bersama Hero Melaya Datuk Roshamno. Okay bang, masa bang beli dulu berapa ribu kereta ni? Kereta ni harga dia 100, masa saya beli lah 115 ribu. 115 ribu, tapi sekarang komen kat bawah berapa agak-agak harga second hand dia. Dia brake AP Racing. AP Racing special all in. Special all in 4 batang. Lepas tu dia punya extractor dia daripada depan sampai belakang. Satu sistem. Lepas tu dia Lotus Engineering. Dalam interior leather kan? Interior leather, napal leather. Napal leather. 100 lebih ribu Lotus R3. Tapi kalau nak jual agak-agak berapa kau nak beli? Dalam Malaysia ada 25 biji saja. Abang orang kedua kan masa tu? Saya orang yang pertama memiliki. Orang pertama kan? Jangan macam-macam. Jangan pandang remeh eh. Bukan senang nak tengok kereta dia. Memang rare. Tapi kalau tapi offer baru baru 61,000 kilometer. 61,000 kilometer, kita buka harga 200,000. Siapa berani? 200,000. 200,000 buka. Buka harga. Boleh tak? 200,000 buka harga. Bid eh. Siapa nak komen kat bawah. Agak-agak berapa boleh jual Satria R3 Lotus ni sekarang ni punya market? Manual. Kalau kau orang pakai automatic tak payah, tak payah. Kalau kau tak tahu buat manual jangan bawa. Berapa horsepower dia standard tu? Oh tak tahu lah, saya boleh beli je. Tapi tak apa, kita tapi research. Tapi kalau setakat highway, kalau setakat highway tu sekejap dia 220. Kan? R3 boleh lari 220 tanpa goyang, boleh lepas tangan. Kalau jalan straight boleh lepas tangan, tak ada masalah. Corner L boleh belasah 1.4. All-in suspension. All-in saja harga dia pun RM40,000 dah bang. Ya. Yeah. Kan? All-in AP Racing depan saya RM20,000. Apa lagi nak? Lotus setup saja RM20,000, RM25,000 lah tangan. Body part depan, bumper depan belakang, full set original R3 saja, market sekarang dah gila. 25 unit je nak cari. Okey, jom aku bawa kau, aku pergi start kereta, okey. Lain macam. Okey geng. Dah maghrib eh, tapi kita tengok juga kereta Datuk Roshamno. Jom. Tengok interior dalam. Interior dalam. Oi, baik dah bang. Lotus R3 weh. Lotus Racing.
Bang, ini dalam original semua eh? Ah, semua original. Ini memang hijau datang. Memang original hijau, seat ni semua original. Tak ada tukar, tak ada modified. Bang, tengok enjin ya bang, enjin sekejap, enjin sekejap. Ni, push start button. Ha? Serius lah? Push start button, tapi dia pakai ni jugalah kunci. Okey. Ah, ni push start button dia. Oh. Ah, ni, tapi kena tekan brake lah. Mantap. Oi, macam high cam ada bunyi-bunyi prap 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 prap. Oh, gila. Okay, Pro CPS double fiber intake. Ni aku dipanggil ni. Inserter intake. Okay, intake arteri ya, ada shock arteri tu. Tadi ni terus sampai exhaust. Full system lah. Full system. Dia panggil apa tak tahu lah apa kita lah. Oh, oiling suspension. Oiling suspension. Adjustable lah. Bunyi original lah, bunyi original. Oh, bunyi original. Bunyi original tau. Bila bang? Seat belakang tak pernah ada orang duduk. Gila bang, mileage 60,000 lebih ya. Ha, mileage 60,000 lebih, boleh tengok. Eh, bukan 60,000, 35,000. 35,000. Oi, ini kalau 35,000. Betul ke? 200,000 lebih bang. Ha. 200,000 lebih bang. 35,000. 200,000 lebih. Ha, daripada beli sampai sekarang cat tak pernah tukar apa semua. Okey. 200,000 lebih kita buka harga. Rim original. Eh, 16. Oh, gila. Tayar pun tayar dah mahal. Body kit mana cari. Banyak orang salin kan, tapi dia tak ada ni. Kali ini, ini original. Lotus Racing. Lotus Racing. Lepas tu kalau tengok orang salin. Bumper lah. Bumper dia ni, kalau yang salin punya ada apa? Ada spotlight. Dia tak ada spotlight. Lip ni original datang kan? Semua original. Tak ada tukar-tukar apa benda pun. Oh, kalau macam tu tak boleh buka 200,000 bang. Kita buka 250,000. Oh, macam lah kau ni. RM250,000. Memang tapi Datuk Roshamno ni bukan ini je ni, kereta dia ada. Tengok dia. Kalau tengok gear satu dia tengok macam mana. Tapi kau kena bawa manual lah ya. Manual lah. Kereta ni tarik depan ni ke baik-baik lah eh. Mantap. Naik lagi harga bang. Naik lagi. RM260,000. Sebab bunyi ni pasal. Sebab bunyi je. Nampak. Bukan calang-calang ni, Hero Melaya. Oh, yang lupa nak bagi tahu, ini carbon fiber. Carbon fiber eh. Ini bukan stiker geng, ini bukan stiker eh. Ha, ni carbon ini fiber ni. Bonet ni carbon fiber. Ha, bukan beli kat kedai eh. Ha, ni datang carbon fiber. Ni carbon. Oh, ini buat carbon. Ha, carbon fiber. Nampak geng, bukan stiker original. Atas tu bukan stiker, cat ni. Cat, ini semua cat. Cat. Aduh, come on lah. Bukan stiker. Bukan convert ni. Original. Tahun bila abang ambil dulu? Oh, tak ingat lah. Kan? Ni mula-mula keluar dulu kan? Mula-mula. Boleh check kat internet lah. Korang boleh Google lah. Saya bila Datuk Roshamno orang pertama beli eh? Orang pertama yang beli, yang masa sampaikan tu, saya yang sampaikan kepada saya kereta ni, Tun Mahathir. Tun Mahathir? Masa tu Tun Mahathir dia, dia pengerusi Proton. Saya up lagi bang. RM270,000. RM270,000. Tengok ni semua original eh. Ni semua bukan tampal-tampal eh. Ni semua original. Ah, ini bukan stiker eh. Ni semua. Ini dia bukan stiker. Stiker semua original. CPS 0.6 eh. Oh, spoiler dia ni. Ni baru aku teringat. Spoiler dia. Exhaust ni, ni semua original tau ni. Kau tengok arteri original. Exhaust dia daripada depan sampai belakang ni extractor dia pakai ceramic. Ceramic. Baru aku ingat. Okey. Biasa bang, apa faktor. Benda ceramik tu? Ceramik tu barang ringan lah, dia ringan. Dia cepat sejuk bang. Alright. Dia cepat sejuk.
Happy racing aku tunjuk ah. Dah. Happy racing dah. Happy racing floating disc eh, 2 piece disc. Oh, gila ah. Tapi dia tengok tu manual kan, tengok ni original tau ni. Tombol pun original. Balik kata semua original, tak terusik ah, tak terusik lagi. Seat belakang tak duduk ah. Tak duduk. Okey, lepas tu dapat sekali dengan ni. Untuk zikir sekali bawa. Oh, ini yang penting bang. Ini zikir, yang penting. Sambil bawa zikir. Kita naik lagi 1000 eh. 271,000 sekarang ni market. Lepas tu eh, bagi percuma ni lah. ni. Percuma satu. Mas percuma. Ya. Lepas tu saya pun ada bela toyol, pun toyol pun boleh dapat. Toyol. Tapi siapa nak tengok Datuk Rosyam Noor dalam filem Mak Motor 2, komen kat bawah eh. Komen kat bawah. Tengok dapat job. Mak Motor 2 komen kat bawah. Teddy, thank you bang. Thank you. Tapi nak beli apa produk abang tu? Produk saya Adra by Rosyam. Adra by Rosyam. Durian Belanda. Durian Belanda eh. Yang saya tanam sendiri, saya ada 10,000 pokok. Saya tanam sendiri. Google saja, carilah Adra by Rosyam. Bagus untuk kesihatan. Kalau siapa-siapa ada kaki sakit ke, buasir ke, gula dalam badan banyak ke, orang kena kanser ke, boleh cubalah kan. Banyak testimoni. Saya akan letak nak gambar produk tu nanti. Korang tengok kat tepi ni. Gambar produk tu dengan contact number apa dealer ke apa, saya akan letak. Okey geng. Oh, mantap abang. Tu memang tanah abang sendiri kan, kebun sendiri kan, kat Lancang. Saya ada 175 ekar. Saya dengar 10,000 pokok eh. 10,000 pokok durian Belanda dan 5,000 pokok apa ni, nangka. Dan saya buat research dengan Teknologi Park Malaysia, Forest Research, untuk hasilkan produk yang awak tengok semua sekarang lah. Alhamdulillah banyak dapat. Abang Muhammad Khalid pun minum tu itu kan. Abang Muhammad Khalid alhamdulillah dah boleh jalan dah. Dah boleh jalan dah. Dan dia jadi ejen saya kat Tanjung Malim sekarang. Terbaik. Abang Muhammad Khalid ejen Tanjung Malim. Steady lah. Kita doakan guys supaya Datuk Rosyam Noor terus dilimpahkan rezeki murah. Amin. Lagi supaya dia boleh shoot filem Mak Motor 2 saya nanti. Amin. Itu lain macam. Okey, jangan lupa subscribe, like, comment and share. Kita assalamualaikum. Otai, otai bantai corner ke budak-budak sekarang yang baru nak up bantai corner, kau tengok Mak Motor 2. Kalau tak ada budak dua roda, Walaupun takkan menjerit. Steady. Assalamualaikum. Okey. Datuk Rosyam Noor bagi saya try. Masuk kunci. Tekan break. Ah, kat tepi tu, tepi gear tu. Baru jalan depan tu sekejap saya parking sekejap dah sedap lah. Suspension oli memang baik lah. Saya up lagi RM280,000. Kalau RZ RM1,000 orang boleh beli, takkan Lotus Atri original ni geng. 280 tak lekat.